Hai, Assalamualaikum semua. Apa khabar murid? Ustazah harap semuanya masih dalam keadaan sehat dan terus bersemangat untuk belajar. Alhamdulillah kita bertemu lagi di dalam video kali ini bersama Ustazah di dalam channel Ustazah Zoo. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan belajar mata pelajaran pendidikan Islam dengan tajuk Syirik Merosakkan Akidah, Bidang Akidah Tahun 5. Murid-murid juga boleh merujuk buku teks Pendidikan Islam Tahun 5, buku surat 88 hingga 91. Mari kita mulakan pelajaran dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min haza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Untuk pembelajaran hari ini, apa yang murid-murid perlu dapat ialah yang pertama dapat menyatakan maksud syirik, yang kedua dapat menerangkan hukum syirik berdasarkan dalil nakli, yang ketiga menjelaskan jenis dan perbuatan yang boleh menyebabkan syirik yang keempat menilai kesan syirik dalam kehidupan dan yang kelima menjauhi perbuatan yang boleh membawa kepada syirik dalam kehidupan. Murid-murid, mari kita perhatikan gambar-gambar ini. Ini adalah antara contoh-contoh perbuatan syirik. Tahukah murid-murid bahawa syirik boleh merosakkan akidah seseorang? Mengapa ya? Ya murid-murid, apabila seseorang mempercayai adanya kuasa lain yang lebih berkuasa daripada Allah Subhanahu Wa Taala contohnya seperti menyembuhkan penyakit melindunginya daripada bahaya atau menentukan kejayaan baginya inilah yang menyebabkan rosaknya akidah Murid-murid, mari kita baca pengertian syirik. Syirik ialah perbuatan menyengutukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sesuatu yang lain. Syirik boleh berlaku sama ada dengan i'tiqad, perkataan dan perbuatan. Hukum mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala pula adalah haram dan dikategorikan sebagai dosa yang paling besar. Ingat ya murid-murid, syirik adalah salah satu perbuatan dosa besar. Murid-murid, mari kita baca dalil nakli daripada surah al-baqarah ayat 22 yang menyebut tentang perbuatan syirik. Bismillahirrahmanirrahim. Fala taj'alu lillahi adadan wa antum ta'lamun. Maksudnya maka janganlah kamu mengadakan sembahan-sembahan lain bagi Allah sedangkan kamu semua mengetahui mari kita baca sekali lagi bismillahirrahmanirrahim fala tajalulillahi an dadan wa antum ta'lamun Maksudnya, maka janganlah kamu mengadakan sembahan-sembahan lain bagi Allah. Sedangkan kamu semua mengetahui. Apakah jenis-jenis syirik? Syirik terbahagi kepada dua jenis. Yang pertama, syirik syirik jali yang kedua syirik khafi syirik jali dan syirik khafi mari kita baca pengertian kedua-dua jenis syirik tersebut syirik jali ialah mempercayai atau mengaku wujudnya tuhan lain selain Allah Subhanahu wa taala atau menyembah selain Allah Subhanahu wa taala yang esa syirik jali dikenali juga dengan syirik besar manakala syirik khafi ialah tidak meletakkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai yang mutlak dalam niat ketika beribadat atau melakukan sesuatu perkara. Syirik ini juga dikenali dengan syirik kecil. Sekarang kita lihat contoh bagi syirik jali dan juga contoh bagi syirik khafi. Syirik jali contohnya menyembah berhala, matahari, bulan atau lain-lain. Meminta doa dan pertolongan daripada kubur atau orang mati atau selain Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Contoh syirik khafi ialah perasaan riak, iaitu melakukan sesuatu ibadat bukan semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seseorang melakukan ibadat kerana mahukan pujian atau tempat dalam masyarakat. Apa pula kesan daripada syirik-syirik ini? Antara kesan syirik jali ialah membatalkan akidah. Berdosa besar dan dijanjikan azab yang pedih. Manakala kesan bagi syirik khafi ialah menghapuskan pahala amalan, mendapat dosa dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan hidup tidak tenang. Murid-murid, kesan daripada syirik jali boleh menyebabkan seseorang keluar daripada agama Islam. Manakala kesan daripada syirik khafi, amalannya tidak akan dapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana cara untuk menjauhi perbuatan syirik ini antara cara menjauhi syirik jali ialah yang pertama mendalami ilmu tentang Islam yang kedua istiqamah beribadat dan berdoa hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiga mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya antara cara untuk menjauhi syirik khafi pula ialah melatih diri supaya sentiasa ikhlas yang kedua menyembunyikan amalan kebajikan yang ketiga menghindari perasaan hebat dengan amalan yang dilakukan. Murid-murid, berdasarkan penerangan daripada ustazah tadi, cuba murid-murid kenal pasti yang manakah syirik jali dan yang manakah syirik khafi. Tahniah, ustazah ucapkan kepada yang berjaya menjawab dengan betul. Gambar yang pertama ialah contoh syirik jali ataupun syirik besar. Manakala gambar kedua adalah contoh syirik khafi ataupun syirik kecil. Murid-murid dalam surah Al-Kafirun juga ada menceritakan bagaimana tawaran kaum musyrikin Quraisy terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya melakukan perbuatan syirik. Cuba murid-murid dapatkan terjemahan surah Al-Kafirun ini. Kemudian, murid-murid boleh cuba untuk menjawab soalan-soalan yang ustazah sediakan di sini bersama ahli keluarga murid-murid yang ada berdekatan dengan murid-murid sekarang. Soalan yang pertama, senaraikan bagaimana ketegasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempertahankan akidahnya daripada dipengaruhi oleh orang musyrikin Quraisy. Yang kedua, senaraikan pula bagaimana murid-murid mempertahankan akidah masing-masing daripada tergolong dalam kalangan orang yang mengamalkan syirik. Murid-murid sebagai rumusan pembelajaran kita hari ini yang boleh kita jadikan pengajaran yang pertama kita hendaklah sentiasa istiqamah dalam beribadat. Kerana istiqamah akan membawa rahmat. Yang kedua, kita hendaklah sentiasa ikhlas dalam melakukan kebaikan kerana ikhlas ialah kunci amalan diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, kita hendaklah bijak dalam membuat keputusan. Jangan mudah terpedaya atau terpengaruh dengan kata-kata orang lain. Yang keempat, kita hendaklah mengukuhkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan ilmu dan amal serta menjauhi syirik yang boleh merosakkan akidah. Baiklah murid-murid, kita sudah pun sampai di penghujung pembelajaran kita hari ini. Ustazah ucapkan terima kasih kepada semua murid yang menonton video kali ini. Jangan lupa untuk like, komen, share dan subscribe channel Ustazah Zu supaya Ustazah lebih bersemangat buat video-video yang lain untuk murid-murid. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.